Halo, selamat datang ke YouTube channel kami, Jijok Gadgets. Ya, hari ini kami akan buka satu bungkusan yang kita terima dari Pos Laju. Oke, ini bungkusan dari Pasir Gudang kepada Jijok Gadgets ini, Kota Kinabalu Sabah, dari Johor ke Sabah. Oke, kita tengok kat alamat. Okay, so sebelum tu jangan lupa subscribe ke channel kami dan juga klik bell notifikasi untuk video-video yang akan datang di masa depan ya. Ini ialah satu bungkusan di mana Encik Muhammad Freddy dia punya drone Ichin Novice 1 ada rosak, tak sure apa masalah lah. So dia nak hantar pada sini Jijok Gadgets untuk kami cek. Okay. So sekali juga ni saya buat ini unboxing video supaya boleh nampak apa kat dalam dan juga cara repair apa masalah drone dia. Okay. So, sebentar ya. Okay, packing yang tidak masalah. Okay, sini Ninja Van tapi sana Pos Laju. Okay. Ini dia. Ada pack. So, bungkusan dari Pasir Gudang, Johor. Okay. Ke Kota Kinabalu, Sabah. Alright. Okay. Saya suruh jangan hantar bateri. So, dia tidak hantar bateri. So, supaya sana posting sana tidak bermasalah. Okay. Ini Google dia. Okay. Boleh on. Boleh nampak izin. Okay. So Google nampaknya tak bermasalah. So tiada charger. Ada antena. Okay. Ini remote dia. Ini dia punya quad baru ni. Dia belum dapat diterbangkan lagi. Ada masalah binding. So ini kat dalam sini. Okay, kabel, props, extra pop, manual, dan juga, okay, packnya strap lah. So itu saja dia kirim. Okay, good good. So, kita cek dulu apa masalah dia. So nampaknya quad masih sangat baru. Saya cuba power up dulu. Tengok ada masalah apa masalah dia. Okey. Power up dengan 1S dululah. Bateri 1S. Okey. Boleh power up. Cuba Google. Okay, Google nampak okay. Okay, so FPV confirm tiada masalah. Okay, FPV confirm tiada masalah.
Okay. Dia mengatakan remote dia ada alarm beeping. Coba letak bateri dulu. So, remote ni menggunakan AAA battery 4 biji. Ada piping. Okay. Okay, sekarang ini on off lah. Okay. So, coba dulu. Tiada masalah. Bos, tak ada masalah ni bos kalau you nampak video ni. Okay. So, kemungkinan setting lah tak boleh. Ada yang setting yang you tak faham mungkin. Okay lah, mungkin ada masalah setting arming ini. Angle mode. Okey, tak apa. Kita akan tengok setting dia di card battle flight ya. Okey. Okay, kita akan cek kat di Betaflight. Tengok apa setting dia. Okay, sekejap buka screen dulu. So, ini kuat. Sekejap. Adjust dulu screen lah. Boleh. Okey. Boleh nampak macam gitu. So, sekarang cuba connect dulu. So, ini dia. Destero. Okay, nampaknya okay. Alright. So, ini setting dia lah. Tengok apa masalah setting. Di shot. Streaming. Okay, ini sistem menggunakan FreeSky D. Okay.
Oke, so coba on. So ini throttle, tiada masalah. Yaw pun tiada masalah. Ini pitch, oke, tiada masalah juga. Ini roll, oke. So boleh nampak kuat mendari sana lah. So maksudnya proses binding dia memang sudah bind. Okay. So ini ialah auxiliary 1. Ini auxiliary 2. Okay. So I see. Okay. So masalah dia punya sinilah setting. Okey, tak apa, kita akan buat setting lagi sini ya. So, okey. So, ini ialah arming on 2 kali on. Arming. Okey. So, ada 3. Angle, horizon, so okay. Masalah ni. So ini lah arming arm, dia akan arm, akan lagi akan masih arm, so 2 kali. So best kalau gitulah di tengah arming is arm, hijau arm is arm. Okay, angle. So sekarang kalau masa on dia akan hijau. Oh, ini ialah horizon, ini acro, so inilah angle. Kalau tak ada lampu ialah angle, so ini horizon, ini acro. Okay, so emote, ada emote sini, disable picture. Buang. Okay. Flip nanti kita tengok. Okay, savekan dulu. So kita cuba dulu ya. Up. Okay. So
So sekarang patut am. Tolak throttle. Oh, tak ada. Ah. Remote. Okay. Okay, arm. Kena padamkan itu emot. Kena padamkan emot dulu. Mana sudah tu? Okey, tu. Di sini ada air mode permanent on. Kita tutupkan dulu ni. Okey. Save dan reboot. Okey, dah confirm sini air mode dah tutup. So di sini rasanya ada air mode tak sini. Ada air mode sudah. So ini kena on emote seperti gitulah. Okey. Ya. Yeah. Okey, so kita akan cuba. Okey. Kita cuba lagi ya. Okay, so sekarang patut am lah. Tak ada bateri lah ni. So disarm, arm, disarm, arm, disarm. Okay, ini angle, ini horizon, acro, angle, horizon, acro. So should be okay sudah. Yalah, boleh nampak. Okay. So confirm quad dan remote tidak masalah. Okay, so sekarang ni saya buat setting sekali lagi, cek semua setting. So sebelum nanti saya test fly lah. Okay. So sekarang ni ini mau kena calibrate jugalah. Okay. Okay, calibrate dulu. Lepas tu pot. Okay, nampak ok
Okay, ini ada TV Smart Audio, so boleh configure dekat OSD lah. Configuration, G-Shot, ini kasih turun sikit lah. 4.5 lah. Sorry, 5.0, okay. So 50%. Ini selain tu. Okay, sini so far so good. Okay, save. Okay, power, battery. Well, save. Sini stage 2 lah. PID, ini nanti kita cuba receiver. Okay, receiver confirm. Throttle, yaw, pitch, roll. Okay, so far quad steady, dia tidak menarik. Okay, so ini auxiliary 1, ini auxiliary 2, so 6 channel, be 6 channel, yeah, 6 channel button lah, ini tidak ada. Okay, mode, arming, so ini ialah arming, ini disarm, so arm dia akan keluar hijau, okay. Dan okay, sini masa you on, remote akan jadi angle dulu. Lepas tu ini ke horizon, okay? Ke horizon. Okay. Tidur sudahkah? Ini ke horizon. Okay, terus ini ialah acro, right? Ini horizon. Acro, right? Adjustment. Sini adjust OSD lah. OSD. So sini saya boleh buat sedikit untuk you craft name ni jauh dari ni. Okay, craft name ini buang lah ni. Tak nampak, boleh letak sini. Ya. Okay, newbie. Boleh letak crosshair sini lah, mana nampak. Okay, timer. Berapa lama you dah fly, berapa lama you sudah on. Okay.
Fly mode ini tengoklah stable atau acro, boleh nampaklah kat sini. So save. Okay, so dah save. So tak boleh cuba fly. So ini on off. Kalau throttle tak turun ke bawah, masa you on dia akan beeping. Dia bagi tahu error lah. Dia bagi tahu error throttle di tengah. So kalau diturunkan dia akan tidak ada alarm sudah. So ini memang biasalah. Okay. Alright. So kita cuba. Okay. So ini ialah arm. Arm. This arm. Disarm. Okay, sekarang arm kipas berpusing. Okay, so ini stop. Disarm, disarm. Ini ialah flight mode. Sekarang ialah angle. Ini horizon, acro. Okay, so ini arm. Okay. Kipas pun salah setting. Ya, kipas salah setting ni. Dia tidak up. Okay. Saya pun tidak cek tadi. Tak apa. Okay. Tukarkan build heli dulu ah. Okey. So ini build heli suit. Okey. Sini semua reverse. Okey. Okay, dah tukar semua ke normal sudah. So kita akan cuba lagi ke beta flight. Okay, beta flight. So sekarang ini yang biasa moto. So kita akan cek putaran motor. Sama juga. Oh sorry. Nampaknya sudah betul. Okay. So nampaknya sudah betul semua putarannya. Okay. Yang video. So kita akan test fly lah. Okay. Kita akan cek kalau dia boleh angkat.
Okay. Ya. Okay. Tak cukup bateri. Tak cukup bateri. Okay, so kan cuba buat 2S ah. 2S. Okay, so kita cekkan arm, boleh lift up ke tidak. Boleh terbang sudah. Okay, so saya akan test nanti, charge battery dulu. Alright, so nanti kita akan cuba test flightnya. Okay, so battery sudah fully charged. Okay, so saya akan test fly menggunakan 1S. So kalau guna LiPo 1S, kena guna ini terminator lah untuk box ini tutup litar supaya elektrik boleh mengalir sana. Okay, so okay, power up. Plug battery. Okay. Google. Arm. This arm. Okay. So ini fly mode lah. Angle, horizon, acro. Okay. So test fly dulu lah. Sini-sini saja. Liar betul ini. Kuat ni. Okay. So, ini menggunakan 1S lah. Okay. So, kalau 2S, memang lagi power sikit lah. 2S. Ini best kalau boleh pas printkan 3D untuk battery holder. So, dia tidak longgar. Okay. So ini guna bateri 2S, 2 batang bateri. So ini memang lebih power lah. So okay bos, tiada masalah. Okay, so semuanya sudah okay. Hari ini sekarang jam 1:21. Okey. Dapat tengok ke tertarik? Ayu, kabur eh. Tak apa. So sekarang hari ini 18 hari bulan-bulan Februari 2021 lah. Okey. So you punya kuat, tested good, okey. So thank you for watching.